Sekarang saya akan tunjukkan cara-cara untuk kita install Minecraft Education menggunakan akaun MOE-DL atau akaun MOE Digital Learning. Okay, kita akan pergi ke education.minecraft.net seperti yang ada kat screen, dan kita akan pergi ke sini. Seterusnya kita akan klik Get Started. Dan selepas Get Started, kita akan pilih Download Now. Okay, kita akan tunggu download sampai habis. Klik pada butang Keep, kita keluar seperti yang di bawah. Siapa yang ada Apple, boleh guna Mac atau iPad ni version. Okey, apabila selesai download, kita akan klik anak panah ke atas tu dan kita akan pilih Open. Seterusnya kita akan pilih bahasa. Buat masa ini tiada versi bahasa Melayu, so kita akan guna English. Sama ada United Kingdom atau United States, tidak kisah. Dan kita akan klik pada butang Next. Next lagi. Dan klik I accept the terms in the license agreement dan butang Next. Seterusnya, masih lagi klik pada butang Next. Pastikan create shortcut to the disk dan klik butang Install. So, kita akan tunggu perisian itu diinstal dalam komputer kita. Okay, kita boleh terus klik finish di sini dan dia akan automatically launch Minecraft, tapi saya nak tunjuk di mana Minecraft dapat dijumpai. Okay, so kita akan tutup kita punya Google Chrome dan kita klik pada butang Start, scroll ke bawah sehingga kita jumpa Minecraft Education Edition. Okay, kita akan klik dan kita akan klik ikon tersebut. Tunggu sebentar. Okay, seterusnya di sini kita akan diminta untuk masukkan akaun MOE. Okay, ini adalah akaun guru bermula dengan huruf G. Jika akaun murid akan bermula dengan huruf M. Saya keluar macam ni, just klik sini butang yes. Masukkan password. Sekiranya ada masalah, boleh hubungi admin sekolah. Dia akan keluar notis yang begini, sign in required, dan saya akan klik butang OK. Seterusnya untuk play, kita just klik pada butang play dan kita boleh mulakan permainan kita.